Everyone already signed a demo untuk Kobe How Geo Baby Koda. Ini normally dia boleh suitable dari a newborn tu 15 kilo. Maknanya dekat-dekat 3 tahun lah. Okay. So, bila awak buka kotak, awak dapat accessory banyak-banyak ni. So, saya nak demo dia punya cara pasang dia dengan dia punya function sekali. Eh. Okay. Okay, kita start. Okay, normally dia ada bagi bag sekali. Benda ni cuma buka-buka boleh masuk dalam bag lah. Awak senang carry ya. Ini dia punya lebihan dia. Okay. Awak boleh tengok accessory dia. Okay. Saya ajar satu-satu. Pertama, awak tengok tempat kaki dua ni. Tolong ambilkan. Dan yang ada satu bisi panjang tu, ada dua-dua side lock. Tolong pasangkan sini dulu. Awak tengok dia lock, dia auto lock. Okay, dah. Satu, dua, dah. Ini dia sudah siap dekat sini. Okay. Second step, apa yang perlu buat adalah okay. Kau tengok yang ni, benda ni tengah-tengah. Kau tolong bukakan yang ni. Okay. Lepas tu tolong masukkan balik dari sini. Okay. Tolong masukkan dari sini. Okay. Lock dia dekat bahagian sini. Fokus sini. Okay. Dia lock dia dekat sini ya. Pastikan kena mau lock sini. Kau picture ni. Dah. Pastikan yang ni check dulu ha. Lock ni. Okay. Sebelah sini. Okay. Dah. Sekarang dia sudah lock. Okay. Dah. So kalau nak awak nak balance, nak tahu, ikut letak nombor sama-sama lah. Sini nombor 5. So sini nombor 5 juga. Okay, sekarang ni sudah balance. Okay. Sekarang ni lagi satu step. Kena mau pasang. Awak boleh nampak ni accessory ni. Accessory ni, awak just letakkan sini. Cocok aja. Okay. Dah. Okay. Lagi satu step. Awak boleh nampak. Okay. Awak boleh nampak jeep. Tengok ha. Satu side ada jeep. So, apa yang perlu buat awak lah. Awak tolong letakkan sini dulu. Dalam ni. Okay. Benda ni, awak picture ni. Picture ni tolong cabutkan. Picture ni tolong cabutkan ha. Okay, sebelah sini pun sama juga. Picture tarik keluar. Okay. So apa yang perlu buat adalah awak tengok ha. Boleh nampak yang sini ada bahagian pendek. Awak tolong masukkan dari sini. Okey. Keluarkan sini. Okey. And then benda ni awak tolong masukkan dari sini. Sudah keluar. Okay. Sekarang ini, sebelah sini pun sama juga. Kau pastikan ini tolong masukkan sini. Okay, ya, tolong keluarkan dari sini. Okay. Lepas itu, apa yang kau perlu buat adalah okay. Ini tolong bukakan sikit dan tolong lock sini. Lock balik semula. Okay, dah. So, lock. Sebelah sini pun sama. Tolong buka jeep sikit. And then, tolong pasang balik. Okay.
Oke. Okay. Anda siap? Tolong pasangkan balik DJ ini Jeep. Tolong boleh tutupkan dia. Sini yang lama. Oke. Okay. Ini sudah siap. Sekarang kita pasang sebelah sini. Oke. Okay. Sebelah sini ada Jeep. So. Tengok. Dari sini. Oh, boleh nampak. Tolong pasangkan Jeep. Oke, dah. Sekarang dah siap. Sekarang ni kita akan letak dia tilam. Okey, tilam dia just letak aja. Kita next step ini mosquito net. Okey. Mosquito net dia senang aja. Dia ada bagi benda ni. Dia tolong masuk dari sini. Okey. Lepas tu, keluarkan dari sini. Okay. Sebelah sini pun sama juga. Cara dia. Okay. Ini dia ada getah. Satu-satu saya tolong pasangkan. Okay. Sekarang dah siap. Dia boleh rocker juga, cradle juga. Dia goyang. Okay. Kalau tamu bagi dia goyang, bawah ni ada satu lock. Ini tolong lipatkan. Ini dia akan boleh guna roda. Roda tu boleh kunci ya. Okay. Ini tolong lipatkan. So, yang ni dia takkan goyang loh. Sudah stable. Okay. Sudah boleh nampak. Ini dia boleh guna tire. Tire roda dia boleh locknya. Dia ada brake-nya. Ha? Kalau tamu bagi jalan, boleh kuncinya. Dia brake dia. Ampam-ampam segi ada. Okay. Sekarang ni, nak adjust tinggi rendah tu. Awak boleh tengok. Awak kena picit dua-dua belah. Okay. Nak nombor berapa? Depend. Awak nak nombor berapa? Nombor satu dia rendah macam ni. Okay. So, ini dia depend. Kalau awak nak berapa tinggi. So, ikut nombor. Ini nombor satu, nombor dua. Awak depend nak nombor berapa. Okay. So saya next kali try untuk paling tinggi sekali. Nombor 6. Saya nak try. Nombor 5. Nombor 6. Okay. Ini paling tinggi. Okay. Dia ada lagi satu function. Okay. Awak boleh tengok. Dia ada bagi tali. Okay, tali ni apa gunanya? Okay, saya beritahu dulu. Ini satu size. Okay. Ini satu size dia boleh buka. So, boleh tengok. Tolong bukakan Jeep first. Okay, buka sampai sini. Lepas dia ada bagi tali ni. Okay, tolong picitkan ini. Caputkan ni. Okay. Caputkan ni. Okay, sebelah sini pun boleh buka. Okay, tolong lipatkan macam ni. Okay. So, dia boleh rapat dengan katil kita. Kau boleh tengok. Dia buka satu side macam ni. Rapat dengan katil kita.
Boleh nampak clearly. Okay, dia ada tali tu boleh ikat dari sini sampai sini. So, ini tali dia kena ikat dekat bahagian bawah. Awak boleh nampak ni. Just click saja, lepas tu sangkut dengan kita punya katil. So, ini tali dia untuk safety. Tamu bagi baby tu tergelam tengah-tengah ni. So, tamu bagi gap baby cord sampai ni baby baby cradle. Tamu bagi dia gap dekat tengah-tengah tu. Okay. Kalau awak sudah ikat, dia untuk safety. Okay. So, thank you so much watching my video. Please subscribe my channel.